Pernah tak anda terfikir dari mana sebenarnya asal-usul orang Melayu Sarawak? Jawapannya mungkin tak seperti yang anda sangka. Jom, dalam kupasan kali ini, kita akan sama-sama bongkar identiti yang sangat kaya dan berlapis-lapis ni menjejaki petunjuk-petunjuk sejarah untuk faham bagaimana komuniti unik ini terbentuk. Soalan dia nampak mudah kan? Siapakah sebenarnya orang Melayu Sarawak ni? Adakah mereka ni sama je macam Melayu di Semenanjung? Dari mana asal mereka? Tapi sebenarnya ini bukan sekadar soalan sejarah biasa tau. Ini dah macam satu penyiasatan identiti. Sebab jawapannya bukanlah satu cerita asal-usul yang lurus dan tunggal. Sebaliknya, ia macam satu puzzle yang besar dan agak rumit. Jadi tugas kita sekarang adalah untuk cuba susun kepingan-kepingan puzzle ni satu persatu supaya kita dapat gambaran yang lebih jelas. Dan sebenarnya, idea yang identiti mereka ni kompleks bukanlah benda baru. Dengan ni, Seawal tahun 1959 lagi, seorang penulis bernama John Gottlieb dah catatkan orang Melayu Sarawak sendiri pun sedar yang mereka ni adalah bangsa yang sangat bercampur. Kesedaran inilah yang menjadi kunci untuk kita membuka keseluruhan cerita ni. Okey, sedia. Jom kita mulakan siasatan kita. Kita mulakan dengan petunjuk yang pertama, teori peri bumi. Teori yang kata, orang Melayu Sarawak ni memang orang asal tanah Borneo itu sendiri. Jadi, idea utama teori ini senang je. Ia kata orang Melayu Sarawak bukanlah pendatang. Sebaliknya, mereka ni memang dah wujud di situ sejak zaman berzaman lagi. Sama macam kaum-kaum pribumi yang lain. Mereka ni boleh kata sebahagian daripada landscape asal Borneo. Dan ada satu petikan yang sangat padu dari Abang Yusof Putih yang merumuskan idea ni. Dikata, orang Melayu ialah Melayu. Pendek je tapi mendalam. Mesejnya jelas, identiti Melayu Sarawak tu adalah asli sebati dengan tanah Sarawak, bukan sesuatu yang diimport atau dicipta kemudian. Secara asasnya, teori ini berpegang pada tiga perkara. Pertama, mereka ni penduduk asal sama taraf macam kumpulan etnik Borneo yang lain. Kedua, mereka dah pun wujud di Sarawak sebelum kedatangan Islam lagi dan masa tu mereka mengamalkan animisme. Dan ketiga, mereka ni sebahagian daripada populasi besar Melayu asli di rantau ni. Baiklah, itu petunjuk pertama. Sekarang, jom kita tengok petunjuk nombor dua yang membawa kita menyeberangi lautan. Teori migrasi ni pula kata ada pengaruh dan keturunan dari luar yang turut membentuk identiti Melayu Sarawak. Teori migrasi ni bukan satu cerita je, tapi ada dua aliran utama. Aliran pertama datang dari dalam nusantara sendiri. Fikirkan orang-orang dari Minangkabau di Sumatera dan juga dari Jawa. Mereka lah yang bawa masuk budaya bangsawan dan salah silah keturunan elit. Aliran kedua pula datang dari lebih jauh, iaitu para pedagang dan pendakwah Arab. Mereka ni yang mengukuhkan lagi agama Islam dan ramai yang terlibat dalam pentadbiran. Dan nak tahu apa yang menarik, teori ini ada banyak sokongan dia. Kita ada nama-nama legenda macam Datu Merpati Japang dan Abang Gudam yang sentiasa disebut-sebut dalam salah silah keluarga-keluarga ternama. Lepas tu kita ada rekod sejarah tentang Sharif Sharif Arab yang memegang jawatan penting di bawah Kesultanan Brunei. Paling senang nak nampak, tengok je nama kampung di Kuching. Ada kampung Boyan, merujuk kepada orang Jawa. Ada kampung Gersik, merujuk kepada Sumatera. Macam peta sejarah hidup kan? Okey, kita dah ada dua petunjuk. Sekarang kita beralih pada petunjuk ketiga dan yang ini mungkin yang paling unik dan paling penting sekali untuk kita faham, identiti Melayu Sarawak. Yaitu proses yang dipanggil masuk Melayu. Ha, apa benda ni? Penting untuk kita faham betul-betul. Masuk Melayu ni bukan sekadar proses tukar agama kepada Islam, tak ia lebih besar dari itu. Ia satu transformasi sosial dan budaya di mana satu komuniti peribumi yang bukan Melayu bila mereka memeluk Islam secara perlahan-lahan, generasi demi generasi, mereka menyerap dan menjadi sebahagian daripada budaya Melayu. Dan petikan dari Tom Harrison bekas kurator Muzium Sarawak ni menjelaskan idea ni dengan sangat baik. Dia kata orang Melayu Sarawak ni bukan semestinya datang dari satu kumpulan besar orang Melayu yang berhijrah. Sebaliknya identiti tu banyak terbentuk hasil daripada pengaruh beberapa orang muslim yang kemudiannya berjaya mengajak penduduk pribumi tempatan untuk memeluk Islam dan seterusnya masuk Melayu. Jadi, macam mana proses ni boleh berlaku? Selalunya ia bermula dengan interaksi, sama ada sebab berdagang atau tinggal berdekatan. Lepas tu mereka memeluk Islam. Seterusnya, mereka mula amalkan bahasa Melayu, adat resam Melayu, cara hidup Melayu. Dan akhirnya, selepas beberapa generasi, identiti etnik asal mereka tu akan pudar dan mereka dikenali sepenuhnya sebagai orang Melayu. Dan proses ni bukan kecil-kecilan tau. Ia melibatkan pelbagai kumpulan peribumi lain. Kesannya sangatlah mendalam. Cuba kita tengok kaum seru dan beliun. Proses asimilasi ni begitu lengkap. Sampaikan hari ni, etnik mereka ni dianggap telah pupus. Bukan pupus sebab lenyap, tapi sebab telah diserap sepenuhnya ke dalam komuniti Melayu yang lebih besar. Okey, kita dah pun teliti ketiga-tiga petunjuk utama kita. Teori peribumi, teori migrasi dan teori asimilasi. Jadi, mana satu yang betul? Apakah jawapan akhir kepada teka-teki kita ni? Nah, jawapannya ialah... Tak ada satu pun teori ni yang jadi jawapan lengkap kalau ia berdiri sendiri. Sebenarnya, realitinya jauh lebih menarik daripada itu. Jawapannya ialah semua teori ini benar. Identiti Melayu Sarawak adalah satu sintesis yang kaya, sebuah mozaik yang terbina daripada setiap satu proses ni. Cuba bayangkan macam ni. Teori peribumi itu adalah lapisan asasnya. Migrasi Nusantara pula menambah salasilah dan budaya bangsawan. Migrasi Arab datang mengukuhkan lagi teras keislaman. Dan akhir sekali, proses asimilasi mengadunkan kepelbagaian dari kaum peribumi yang lain. Semua ini bergabung dan membentuk identiti Melayu Sarawak. Apa yang kita patut ambil dari semua ni? Inilah dia. Kerumitan inilah yang sebenarnya menjadikan sejarah dan budaya Melayu Sarawak tu begitu istimewa dan unik. Ia adalah hasil gabungan pelbagai lapisan sejarah yang berbeza yang mencipta satu identiti yang tiada tolak bandingnya di tempat lain. Jadi, sebagai penutup, saya nak tinggalkan anda dengan satu soalan untuk difikirkan. Bagaimanakah sejarah pengadunan dan pembentukan yang begitu rumit ni masih lagi terus mencorakkan fabrik budaya Sarawak yang unik yang kita lihat pada hari ini? Ha, itulah sesuatu yang menarik untuk kita renungkan bersama.